Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kazee di game GTA Liberty City Story. Okey awak-awak kita, hari ni kita akan lanjutkan lagi untuk side misi yang lain pula awak kita. Untuk episod yang sebelum ni kita dah berjaya menjual kereta sampai level 6 awak kita, dan kita pun boleh dapatkan duit perlindungan. Dari segi tu pula kita boleh kereta dalam tu lah, tempat kedai jual tu awak kita. Untuk kali ni saya nak fokus side misi polis pula awak kita, dan saya dah kumpul dah peluru banyak 1000. Saya tak tahu lah cukup tak awak kita, dan saya nak tengok untuk side misi ni mencabur sikit sebab dalam game GTA Liberty City ni kita tak ada ni kereta, bukan kereta, motor polis awak kita. Sekiranya kalau kita ada motor polis lebih mudah lagi lah untuk kita kejar penjahat awak kita. Dalam ni kita ada just kereta polis je awak kita. Untuk di map polis dia duduk dekat sini awak kita, dia berhampiran dengan hospital dekat situ dia punya map dia. Jadi saya kena cari kereta dulu untuk pergi supaya cepat lagi lah. Walaupun saya punya ni boleh pergi apa yang boleh berlari tanpa henti orang kata. Kalau awak tak percaya tengok saya boleh tunjuk. Kita boleh berlari tanpa henti dan tanpa orang kata penat lah. Sebab oleh kerana kita siapkan kita punya misi ambulans untuk awak. Lepas tu untuk satu lagi, untuk maklumat awak kita ada yang kata Rindu GTA ni tak sama dengan San Andreas. Tak awak, dia nama pun lain. Ni GTA Liberty City, dia punya misi pun lain, bandar pun lain. GTA San Andreas, GTA San Andreas awak kata. Dia lain, nama GTA pun dah lain awak kata. So gameplay dia pun lain lah, karakter utama pun lain. Jadi ramai yang tak tahu ni GTA mana Rindu, ni GTA mana, ni GTA Liberty City. Saya dah tulis dah tajuk besar-besar tu awak kata. Kita dah sampai dah dengan jalan je. Saya harap awak kita faham lah. Sebab GTA dia ada banyak jenis. Ada GTA Vice City, GTA 3, GTA 4, GTA 5. Dan mana kereta polisnya. Dan kita nak buat set misi memang macam tu awak kita. Dia tahu dah niat saya nak buat apa. Terus tak ada kereta polis. Aduh, takkan saya nak kena bunuh orang. Ini ada senang. Saya kena buat macam tu awak kita. Baru dapat kereta polis awak kita. Tapi sebelum tu saya kena cari tempat kedai spray dulu. Kedai spray je sana. Polis akan kejar saya. Jadi dari situlah saya akan orang kata ambil peluang untuk ni lah, kurangkan bintang. Tapi dalam masa yang sama saya kena cari juga bintang satu, kurangkan dulu. Kalau bintang satu tak berat sangat daripada bintang dua. Ni bintang dua bahaya ni dah berita. Saya takut tak sempat saya nak lari daripada polis. Okay. Sebab satu lagi kita nak bagi tahu kita, kereta polis ni kita tak boleh ni tak boleh orang kata apa benda orang kata spray. Okay, saya tunggu dia orang datang dulu depan ni. Nanti kena pukul bastard saja kita. Itulah cara kita. Susah sebenarnya nak dapatkan kereta polis ni awak kita. Okay, done. Okay, saya kena rapah lagi ni. Saya tengah pening ni, macam mana nak rapah kereta polis ni awak kita. Okay, sekejap saya tengah tembak dulu. Tunggu dulu, tunggu bintang tak ada. Lambatnya bintang jatuh. Okay. Okay, dah kita dah shoot dah polis. Macam ni je lah trik saya awak kita. Nanti polis keluar saya akan tembok. Okay, tengok cara macam tu kita boleh lah, boleh berjaya awak kita, InsyaAllah. Itu je lah saya punya trik lah. Sebab dekat balai kereta polis tak ada, dan satu lagi motor polis pun tak ada. Tak guna betul lah. Hai, kita kena tunggu bintang tu jatuh dulu awak kita, baru kita masuk awak kita. Bukan senang nak senang orang kata. Kalau saya naik cover naik balik 2 bintang malah lah. Tunggu dulu. Okey awak kita, sekarang dah selamat dah untuk naik. Okey, jadi jom kita mulakan side misi kita Vigilant Polis lah, polis main. Okey, last see the settlement area. Okey, kita ada masa dan level kita level 1. Okey, saya akan menyala saya dulu lah.
lalu. Saya buat nyala siren macam ni je lah waiter. Sebenarnya tak elok lah nyalakan siren untuk kawasan yang waiter. Kawasan Liberty City dia tak macam tu Saint Andreas. Saint Andreas dia orang reti sikit waiter. Lah tayar ada problem lah kereta ni. Aduh, macam mana nak kejar penjahat ni awak kita. Kereta pula tak boleh repair. Problem ni, aduh. Dah nak dapat kereta poli tu susah ke benda. Sekejap, saya cuba try repair waiter. Boleh tak? Aduh, mission fail ni. Biar dulu lah waiter. Sebab saya kena adjust balik. Saya tak tahu yang tayarnya tu. Aduh, sekejap saya skip ya dulu waiter sampai kita dapat kereta pula. Okey, waiter, akhirnya saya dapat juga kereta poli yang sesuai waiter. Amat-amat susah lah untuk dapat kereta poli waiter. Sekali naik bintang. Sekali naik bintang. Aduh. Tapi by the way, akhirnya dapat juga kereta yang okey lah orang kata. Jadi misi kita kena cari penjahat dan lepas tu kena bunuh. Dah lah penjahat ni bergerak lah kereta. Eh, lalu. Sorry. Tengok penjahat tu, dia bergerak jadi susah sikit lah. Tapi saya tengok ada yang bagi tahu kalau nak mudah buat misi ni kereta. Aduh, ya Allah. Mana dia ni? Dia nak mudah misi, nak buat misi ni kereta. Kita perlukan kereta ni, Panzer. Panzer ni macam kereta kebal kereta. Satu lagi, apa benda? Kita kalau ada motor best ni kereta. Okay, hati-hati. Okay, dah. Macam tu je kita punya misi kereta. Okay, seterusnya. Next. Saya bukan masalah tu. Dahlah kereta poli ni tak boleh nak repair kereta. Lepas tu kita kena cepat-cepat dapatkan kereta poli yang baru. Macam tu lah. Dia punya susahnya untuk misi poli ni. Kalau ada motor senang kereta. Motor dia susah sikit nak rosak. Apa, kita try dulu. Kita tengok setara mana kita boleh tu. Dan saya nak tengok apa yang kita dapat. Saya syak ni dah kereta kebal. Tak ada benda lain. Sebab kebal macam mana lagi nak buat. Set misi mana lagi nak dapat kebal. Allah Akbar. Setakat langgar macam tu jadi apa rindu. Okay. Cepat ni. Okay, dah. Okay, tu pun dah nak berasak dah ni kita. Susah tau, memang susah sikit. Mencabar. Tengah kita pergi dengan main kejar-kejar dengan polis. Kita cuba yang buat yang terbaik. Kalau saya mampu saya buat itu. Kalau tak mampu kita akan cuba cari Panzer lah. Untuk dapatkan Panzer kita kena naikkan kita punya main misi itu. Ini saya try je dulu ni, nak tengok macam mana. Kena bawa kereta pun elok-elok ni. Aduh, dia main pusing-pusing lah pula. Okay. Aduh. Okay, come on. Cepat rindu. Okay, cantik. Masalah bintang ni ni waiter. Macam mana nak keluarkan bintang? Problem ni. Kerana bintang ada kuasa-kuasa ni. Aduh, saya lupa kan. Serius, saya tak ingat. Oh, jadi kalau nak tukar kereta baru, just curi dekat sini boleh tak? Alamak. Boleh tak? Agaklah boleh. Saya nak tengok je, kita perlukan masuk dalam 50 second. Agaklah boleh. Oh, faham. Okay, faham mau kita. Okay, faham. Cantik kan kalau macam ni. Kalau kita berasak ke apa lalu dekat balai poli tu, tukar je lah. Aduh, kena langgar. Dia kena headpack dulu.
Okey, baiklah mu duduk situ. Cepat. Okey, cantik. Alamak, dua bintang. Kita dah lah bantu poli buat kerja. Sekejap, saya nak pergi dekat spray dulu. Saya rasa kat spray saya ada ni awak kata. Ada motosikal dalam tu. Jadi senang sikit lah saya nak buat saya punya ni. Jatuhkan bintang. Okay, kita tengok. Sekejap, ada tak? Oh, Alhamdulillah ada. Jadi tu je lah trik saya boleh pakai awak kata. Untuk sementara lah. Saya okey gi kalau satu bintang waiter. Dah main masuk dua bintang susah sikit lah kita punya ni. Sekejap saya ada masa dalam 40 second gi nak selesaikan. Yang dulu. Cepat. Tolonglah jatuh. Awak kita lambatnya dia jatuh. Okey cantik. Okey jom. Weh mencabar. Tapi best dia just main kawasan ni je. Penjahat tu dia dah akan lari kawasan lain lah. Kalau kita tengok set drag. Dia main kuasaan besar kan waiter. Jadi susah sikit kan nak kejar. Ni penjahat ni dia bertekek ni waiter. Bukanlah dia accident ke apa ke. Bagus kok. Weh dua buah weh. Okay. Cuba tahan dulu Indo cuba tahan gitu. Alamak tak sempat. Cepat. Come on. Okay, cantik. Alamak. Susah juga ni. Okay, dia akan pusing. Ambil kau. Kita kena main macam tu apa kita? Mana dia? Dia nak gana tu. Eh, mana? Oh, akbar. Jangan. Hei. Kita ada masa 3 minit eh. Ni baru dua orang. Eh kalau ada motor kan best. Tak guna betul lah. Agak polis dalam ni tak ada motor. Kalau ada motor ni cantik lah. Sebab motor laju sikit tu boleh kejar. Ah dia main pusing tempat ni. Tak guna. Okay. Cantik. Alamak ya Allah. Come on. Oh dia tak main pusing sini. Eh cerdiknya. Kereta saya dah berasak dah ni kereta. Itulah orang kata misi side mission poli lagi mencabar. Tengok tu kita langgar poli kita pula kena. Kita tengah kerja penjahat ni poli oi. Ah, saya nak tembok. Tapi saya takut tak kena. Okey cantik. Okay, caw dulu. Okay, cantik. Ada penjahat ni. Mana dia? Lah, dia boleh tukar kereta eh. Lah, macam tu pula. Aduh. Ni baru level 5 tapi dia punya susah oh. Ya ampun. Okay, lepas ni saya akan ambil pengajaran daripada saya punya kesilapan yang kita. Kalau saya miss fee, saya akan skip sampai ke misi yang seterusnya waiter. Eh ya Allah tak tegang. Wih mencabar. Dan ni 1 minit dah ni. Tapi jangan putus asa lagi. Kita selagi boleh kejar kita kejar. Awak. Come on. Wih. Saya takkan putus asa pun kita. Sampai saya dapat penjahat tu. Tapi masa kita lah. Dahlah nak kerja dua orang. Okay. Kita libah sini. Okay. Ayah Allah. Tak kena betul-betul lah. Come on. Aduh. Gagal. Gagal kita. Jadi saya skip je lah kita sampai kita sampai level ni balik. Okay kita. So sekarang ni kita dah level 6 dah kita. Tapi memang betul-betul mencabar. Saya dikejar oleh polis. Lepas tu motor dalam basah saya dah hilang kita.
Dan diorang ni pun bijak juga ah, suka lari kiri kanan. Jadi penat ah sikit saya asyik kena kejar diorang ni. Cepat rindu. Dia tak nak tolong gitu orang kita. Masih bergi. Okay, dah terbakar dah tu. Cuma saya kena pastikan dia orang mati okay. Okay, cepat. Mati, cantik. Sekejap sebelum masa dia mati tu saya nak ambil peluru pistol dia. Sebab peluru pistol dia memang saya punya senjata pakar. Jadi saya terpaksa ambil. Kalau tak saya punya peluru tak lepas nak support nak kita. Jadi macam tu lah. Lalu lah sikit. Kita kena main ulang-ulang tempat tu lah je kita. Alhamdulillah lah dia punya city ni tak besar. Cuma problem dia penjahat ni dia boleh masuk pula kereta orang lain ha. Jadi dia boleh caw pakai kereta orang lain pula. Membazir apa kita ha. Macam tu lah ha. Okay, alamak caw lu sakit bak ha. Ini jangan buat macam ni dulu. Saya ada dalam masa berapa second? 48 second alamak. Cepat. Saya tahu sempat tak waiter. Tapi minta sempat lah. Mujur lah saya punya speed ni tak berat sangat waiter. Tapi alhamdulillah ada kereta poli depan sana. Cepat. Patutlah saya tengok ada kebanyakan. Saya tengok gak dia buat ni untuk GTA ni je lah. Dia pakai Panzer iaitu kereta kebal waiter. Alamak kereta pula tak boleh buka. Mana saya nak dapat kereta poli Hawita dah level 6 dah ni. Oh sayangnya. Mana saya nak dapat? Alamak dah level 6 dah ni. Ah, mission fail juga Hawita. Jadi saya akan skip lagi sampai level 7 pula Hawita. Macam abang betul lah. Okay Hawok kita. So sekarang ni saya dah sampai dah di level 9. Weh banyak kali fail juga lah waiter untuk misi polis ni. Saya sahut cabaran tu saya teruskan buat. Dan kita sentiasa kena kejar dengan polis. Takkan ni saya main tak pernah pergi naik 3 bintang waiter. Sebab saya selalu. Oh baik lah. Baik cepat. Alamak salah tembok. Aduh. Boleh dia nge-start pula. Okay. Biar dia lari jauh sikit. Bukan apa waiter. Saya suruh dia lari jauh supaya saya boleh shoot ke jauh okay. Haa macam tu. Sebab kali tu dekat dengan kereta saya nanti meletup ha. Okay cantik. Kita kena berperang dengan polis lah sikit tu je lah. Okay cantik. Dia dah mati. Tujuh. Silap tadi. Kepatutnya saya dah sekat awal-awal tadi awal itu. Tapi apa, kita kan teruskan kita punya perjalanan. Kita ada masa dalam 4 minit lagi untuk selesaikan kita punya misi ni waiter. Okay, dia punya member dah habis. Dan saya suka ambil peluru waiter sebab saya punya peluru tak cukup. Mesti dia senjata lain lah waiter. Tak boleh nak ambil. Malah saya nak tukar. Sebab saya suka senjata saya key ni. Sebab senang nak dapatkan senjata dekat kuasaan ni waiter. Kalau saya tukar susah lah. Susah halik saya nanti. Okay, jom kita kejar. Dia dah berpecah dah ni. Dia punya team ni. Okay, kalau yang tu dia naik atas tu mesti dia tu belah sana. Okay, ni kita jumpa lah seorang ni. Okay. Cepat rindu. Saya tak boleh nak duduk dekat dengan awaiter. Aduh. Okay. Cepat. Cantik. Satu team lagi. Saya takut satu je. Satu benda je awaiter yang paling saya takut sangat. Polis datang. Saja je kita bastard nanti. Saya pun dah banyak kali kena takak. Tapi saya loading balik. Saya loading. Saya main balik daripada awal. Sebab saya tak nak bastard. Bastard hilang senjata. Oh. Okay, jom. Cepat Lindo. Ni dah level 9 dah ni. Ambil kau. Okay.
Wow, saya nak lari dulu. Itu bukan saya nak lari sebab saya takut tu, api tu saya takut. Cepat. Okay, kita balas ha, macam tu. Alamak, dah dua bintang dah ni. Ambil kau. Bangunlah. Oh, cantik. Kita punya misi dah pas lah Waiter. Dia habis level 9 Waiter. Okay, problem kita boleh selesai masa untuk masalah yang ni. Okay, pertama awal kita tutup dulu. Okay, dekat sini awal kita akan jumpa satu bintang. Saya dah tahu ada tak lagi sebab saya sentiasa ambil bintang kat situ. Saya tak guna asper ya Waiter. Tapi nak selamat balik rumah je. Balik rumah settle, safe je. Hilang polis tu. Tapi janji kita dah boleh kebar dah Waiter. Terbaik lah. Kita akhirnya boleh sahut juga misi polis ni Waiter. Tak perlu pakai kereta kebar pun tak apa, boleh buat juga. Salah jalan, sorry Waiter, bukan sini. Ah tu dia terapur dekat atas tu kalau sini. Tapi tak apa, saya salah jalan, sini dekat sini. Lagi kita boleh gerak, kita gerak lagi kita punya kereta. Ni hati-hati sikit Waiter, jangan jatuh. Okay, saya nak hapuskan dua bintang tu dulu. Okey. Dekat bawah ni ada satu. Oi, tak ada dah Waiter, tak ada dah. Tak ada. Tapi tak apa lah. Saya just balik rumah je lah Waiter. Kalau macam ni balik rumah je. Okey, dia dah tunggu dah depan tu. Okey. Kita balik rumah, kita safe. You may have the lost him for now, but he will be able to finish the job. Okey, bye-bye. Okay Waiter, jadi jom kita save dululah. Okay, kita punya poli pun dah tak ada. Dah selamat Waiter. Dah mesti Waiter tertanya Rindu, macam mana Rindu dapat AK-47, senjata api. Lepas tu dah pergi. Saya tak banyak lah senjata saya ambil. Lepas tu pistol, lepas tu shotgun. Ni shotgun dengan tu saya dapat daripada misi main, iaitu yang kita berperang dengan hitman tu Waiter. Untuk AK-47 Waiter boleh cari dekat sini, dekat J. Dekat J ni awak kita kena masuk kat dalam, ada satu tangga awak kita kena naik, lepas tu lompat. Baru jumpa untuk AK-47. Kalau untuk SMG saya ambil dekat sini. Dekat bawah ni. Dia ada tepi dekat alik-alik nak jatuh ada perumahan satu. Alik kanan tu ada air, kalau awak kita tersilap buat dia boleh jatuh kita punya karakter, lepas tu mati lemah awak kita. Saya baru tahu yang game GTA Liberty City ni sebenarnya kita tak boleh berenang awak kita. Sebenarnya ia tak macam Sandra. Kalau Sandra kan jatuh air kan, walaupun mission fail kita tetap selamat hidup. Kalau macam gini dia tak pandai berenang awak kita. Jadi okeylah awak-awak kita untuk video the game GTA Liberty City bagi story polis punya, side mission polis punya awak kita. Sampai di sini terlebih dahulu Waiter. Dan saya haraplah video ni bermanfaat untuk awak-awak kita yang mana baru nak main GTA Liberty City. Saya cadangkan awak-awak kita kumpul dulu peluru sebanyak yang mungkin. Saya kumpul sebanyak 1000 Waiter. Alhamdulillah tak habis lagi. Ni. Saya fokus senjata ni je Waiter. Saya kumpul 1000 lebih tadi. Lepas tu bila kita bunuh jahat kita akan ambil. Baru peluru kita tak banyak. Kurang sangat Waiter. Macam tu lah. Dan terima kasihlah kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan video ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.